Jawatankuasa Pemandu CSO Platform for Reform menggesa Hasnan Rizwan Merican Habib Merican meletak jawatan Pesuruhjaya Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia selepas diumumkan calon Barisan Nasional pada PRN. NGO itu berkata, pelantikan pemimpin politik ke jawatan penting dalam Suhakam menimbulkan persoalan mengenai kebebasan Suruhanjaya itu dan keupayaannya berfungsi tanpa sebarang pengaruh luar. Menurutnya, keberadaan Hasnal dalam institusi Suhakam sesuatu yang membimbangkan, apatah lagi patutnya sebahagian daripada kerajaan hari ini selain berpotensi dalam percanggahan kepentingan. Pada 21 Julai, BN mengumumkan Hasnal sebagai calon parti itu bagi Dun Kuang di Selangor. Pengumuman itu menerima reaksi negatif daripada bekas anggota Suruhanjaya itu yang turut mendesak Hasnal melepaskan jawatan Pesuruhjaya beliau. Bekas Pesuruhjaya Gerald Joseph berkata, Hasnal mesti segera mengambil tindakan sedemikian.